Okay guys, hari ni kita jalan-jalan. Kita tengok anak sungai. Tak tahulah kata anak sungai ke, tapi macam sungai besar jugalah. Yang cetek. Kita jalan-jalan tengok. Cuaca pun tak berapa okey. Macam nak hujan. Jadi kita singgah sekejap je lah, untuk kita tengok-tengok lah, kot ada apa-apa ikan kat sini ke. Okey.